tu Nabi sebut dalam riwayat Imam Muslim, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru qulubikum ila qulubikum wa a'malikum. Allah tak lihat rupa paras kamu, tapi Allah lihat ialah pada amal perbuatan kamu dan juga hati kamu. Terbuktilah Nabi macam tu. Hatta Sayyidina Bilal ni macam mana orang dia? Hatta isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, contoh Ummu Salamah. Ummu Salamah cantik, lawa. Ada tak isteri Nabi yang biasa-biasa je? Tapi berkahwin juga sebagai contoh. Itu menunjukkan bahawa bukan rupa paras tu yang paling utama dalam isu pemilihan, dalam isu penilaian, tetapi diletakkan adalah berkait dengan bagaimana kita nak berinteraksi dengan orang yang seperti itu.